Seram macam ni. Bunyi apa tu, Papa? Mama! Hello, Mama! Tolong! Rumah saya ada momok! Bukanlah, Papa. Itu miau je. Miau? Miau scammer tu! Aduh! Hai, miau ni. Suka-suka je masuk rumah kebenaran tanpa kebenaran. Shush. Shush. Tengok ni, Papa. Hei, kucing ni. Kali ni mesti miau tu tak dapat masuk. Tikus! Alamak! Kebenaran pula tak dapat keluar!